Hello guys, selamat datang ke channel Izami Gadget. So basically hari ni aku a bit excited sebab apa? Device yang ada dekat atas meja ni, peranti yang ada dekat atas meja aku ini adalah sebuah peranti yang aku boleh kategorikan sebagai enthusiast punya telefon. Di mana dekat atas meja hari ni kita adanya Sony Xperia 1 Mark 3 ataupun Mark 3. Jadi, dia dijual dengan tanda harga RM5,799 untuk pasaran Malaysia. So, ini adalah import set, harganya sedikit murah. Dan kalau korang tahu apa yang menarik tentang peranti ni, for the first impression, tanpa melengah masa lagi, let's check it out. So, sedikit disclaimer, disebabkan telefon ni aku boleh katakan agak menarik dan aku agak ternanti-nanti setiap tahun. Sebab apa ini adalah telefon yang aku katakan again, enthusiast punya telefon. So, kita mungkin akan buat dua separate video. This video adalah more kepada unboxing dan juga first impression. Mungkin akan ada second video untuk dia punya full review after aku dah guna selama beberapa ketika. Dan this telefon literally aku baru je dapatkan semalam. Dan this is import Taiwan set. So tak nak cerita banyak, jom kita unbox dan kita tengok apa yang korang akan dapat dengan sebuah telefon daripada Sony berharga RM5,000 lebih. Let's go. So macam korang nampak, first thing first, kotak dia. Typical kotak Sony Xperia 1 setiap tahun. Putih, simple, mimple, tak ada apa-apa. Dan dekat belakang ni adalah all the spec. Korang boleh pause and baca kalau boleh fokus sebab apa, mungkin kotak ni agak putih. Basically dia ada triple camera 12MP, 8MP selfie, 16.5 cm 4K HDR OLED, 4500 mAh punya bateri, Qualcomm Snapdragon 888 888, IP65 dan juga IP68, dan of course dia punya partnership dengan Zeiss, Wyland, microSD expansion, still ada NFC, Bluetooth dan lain-lain. Dan varian aku ni adalah 12GB RAM dengan 256GB storage berwarna frosted purple. Dan untuk tahun ni tak silap aku dia ada 3 color, frosted purple, frosted grey dan juga frosted black. Dan ini adalah berwarna purple sikit lah. Jadi jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Iya. Okay, so dalam kotak adanya seplastik telefon. Setiap tahun Sony memang packaging macam ni. Dia dibalut dengan plastik biasa je. Alright, tak ada casing, tak ada apa. Dalam ada manual book yang 2 keping ni je. And then ada pengecasan. Dan pengecasan ni adalah sedikit improve daripada model lepas, di mana ini telah menjadi 30W USB PD lah. Alright, 30W, so lebih pantas lah. Not the fastest in the market ataupun in the industry, tapi for Sony at least a bit faster. So dekat sini kita akan dapat dia punya kabel pengecasan. Jenis Type-C kepada Type-C. Ada branding Sony kat situ. Dan aku boleh katakan agak tebal. Typical Sony punya barang lah. Memang nampak premium sikit lah. Alright, jadi itu saja. Memang kotak dia simple gila unboxing dia. Jadi jom aku nak setting up the phone first. Korang relax sekejap lah. Tunggu sampai kita selesai. Stay tuned. So, phone pun dah boot up. Jadi first thing first, kita nak berbicara pasal dia punya form factor ataupun dia punya design ataupun dia punya build quality. Sebab apa? Ini adalah salah satu, aku boleh katakan, main attribute ataupun main reason kenapa I'm keep getting back to this Sony Xperia 1 punya model. Sebab dia punya design ni bukan mainstream. Dia punya design ni boleh aku katakan agak unik. Di mana macam korang nampak, at the first glance, rupa dia ni memang sebiji je macam Xperia 1 Mark 2 yang lepas. Cumanya ada dengan beberapa penambahbaikan aku boleh katakan memang sangat-sangat aku appreciate lah. Di mana first thing first, dari segi ratio macam biasa, 21:9. Dari segi kenipisan aku boleh katakan still a boxy and thin punya device. Cumanya aku sangat-sangat suka kemasan jenis matte finish untuk keseluruhan body. Di mana belakang matte, frame dia juga adalah matte, menjadikan pengalaman memegang telefon ni tidak se-slippery ataupun tidak sejanggal yang lepas. Untuk Xperia 1 Mark 2, dia adalah bentuknya sama, kenipisan dia lebih kurang sama. Cumanya dia punya kemasan yang berkilau tu membuatkan bila kau pegang tu comot dan rasa tak sedap. Nak macam something wrong dekat situ tau. Tetapi this time around dia fix the problem lah. Dan macam korang nampak, ini adalah berwarna frosty purple, tapi taklah purple sangat kan. Aku boleh katakan lebih kepada light grey dengan adalah hue warna-warna purple sikit, which I'm kind of like it. Sebab apa kau? Kalau anda kata dia adalah totally purple, mungkin akan ada orang yang tak suka. So untuk dijual untuk pasaran second tu mungkin agak susah sikit lah. Tapi untuk macam ni dia lebih, aku boleh katakan macam iPhone punya warna grey-grey dululah. So macam korang nampak dekat belakang ni dia ada Sony punya branding. So again dia punya matte punya finish, ada NFC punya logo, ada setup triple camera, kita akan cerita lebih lanjut kejap lagi. Flash, dan bentuk dia boxy macam ni lah, memang sedap. Dekat tangan disebabkan dia kurus memang terasa selesa. Cumanya dia agak sedikit panjang lah. Alright, so dekat atas korang masih lagi mendapatkan dia punya headphone jack. So thumbs up untuk itu.
bagi siapa kaki-kaki enthusiast audio, korang jangan risaulah, tak perlu nak pakai Bluetooth, so ada latency lah, ada kekurangan audio loss ke apa benda ke. This one still ada lubang kegemaran ramai. So ada mikrofon dekat atas ni. So dekat bawah korang akan dapat another microphone dan juga port pengacasan jenis Type-C yang again support untuk 30 watt tadi. Dekat sebelah sini korang akan dapat dia punya dedicated SIM card tray dan juga memory card expansion yang aku boleh katakan trademark untuk Sony, di mana korang tak perlu menggunakan SIM ejector tools. Congkel saja pakai kuku dan korang akan dapat macam ni aku dah masukkan SIM card aku. Dua SIM card hybrid So korang boleh masukkan dua SIM card ataupun satu SIM card dan juga satu memory card. So dia still lagi support untuk memory card punya expansion. Dan since dia memakai Snapdragon 888, should be dia support untuk 5G tau. Tetapi I heard that from the group Xperia, diorang kata bahawa phone ni tak support untuk 5G kan. Tapi kita tak ada cara nak cuba kan, sebab kat Malaysia belum ada lagi SIM card support untuk 5G. Tapi mungkin in the future kalau anda kata ada, kita akan buat update punya review. So dekat sebelah sini kita mendapat, boleh dikatakan plenty of button. First thing first, of course dia punya volume rocker up and down. And then dia punya on off button berangkat sebagai side mounted fingerprint. Ya, dia masih lagi memakai side mounted. Dedicated custom button ataupun Google Assistant punya button. Dan juga dedicated shutter button dengan ada texture yang boleh dikatakan memang sangat-sangat sedap lah. Dan dia ada 2-step punya macam autofocus dan snap punya feeling lah. So untuk paparan harapan, macam korang nampak, ini adalah dia punya design dia. So dekat sini terdapatnya dia punya selfie camera 8MP. One of the two stereo speaker ataupun front firing stereo speaker. Dan dekat sini terdapatnya dia punya LED notification punya lampu lah. So macam tak nampak lagi sekarang kan. So dekat bawah ni ada lagi satu dia punya front firing dua stereo speaker. So bila kita turn on dia punya display, macam korang nampak, ini adalah paparan harapan dia, di mana again dia menggunakan paparan bersaiz 6.5 inci OLED display 1 billion color dengan resolusinya 4K HDR-BT2020, dan yang paling penting adalah dia telah diimprove dengan kadar segar semula 120Hz. So apa aku boleh katakan, everything about this Sony Xperia 1 Mark III punya display adalah memang sangat-sangat menyelerakan, mengandungi berbagai rempah. So apa aku boleh katakan untuk first time impression, everything about the display adalah screaming fast and beautiful. Kau tengok video 4K ke, kau tengok gambar yang sharp ke, apa-apa benda yang berresolusikan tinggi yang tak tercapai di akal dan di mata kita, masih lagi kelihatan cantik dan nampak macam crisp gila babeng. So memang kelihatan macam agak exaggerate, tapi ini adalah sebab kedua selain daripada design dia yang membuatkan aku macam, ya sekarang aku dah shoot 4K kan, so why not aku ada sebuah telefon dengan display 4K kan. So bila kita nak tengok, kita boleh kan. Dan bukan itu saja, ia tak terhenti sampai di situ. Sama juga untuk peranti-peranti sebelum ni, dia punya display ni ada pelbagai perkara yang menarik, di mana kalau kita lihat dekat dalam display ni, korang masih lagi mendapatkan creator mode. Alright, kalau bagi siapa yang tak tahu, creator mode ni adalah satu mode dalam display dia yang membolehkan display ini di-tuning untuk creator mode. Meaning dia akan menunjukkan hasil ataupun warna seperti yang diintendedkan oleh creator yang membuat video YouTube ke Netflix dan lain-lain lah. Okay, jadi dekat dalam ni, of course korang still lagi ada standard mode. Korang boleh pakai standard mode bagi siapa yang suka vibrant, normal macam OLED biasa, ataupun lain-lain lah, ataupun auto creator mode. Katakanlah korang suka vibrant mode, tetapi at the same time, kalau dalam keadaan tertentu korang nak bila buka apps tu, dia akan auto creator mode pun ada fungsi kat sini. Di mana dekat sini aku tetapkan untuk Netflix, YouTube Studio dan juga YouTube lah. Tiga benda ni lah aku tengok video yang aku nak dia akan kembali kepada normal punya color yang sepatutnya dibuat oleh content creator tersebut. So, selain daripada itu, macam korang nampak, disebabkan dia punya form factor yang sangat-sangat tinggi, narrow, 21:9, so dia ada juga mengetengahkan beberapa software improvement yang boleh dikatakan ada pada model lepas. Antaranya dia punya side sense ni, kalau korang nampak ada satu bar tepi ni, kalau korang double click, dia akan keluar macam small punya display lah. So kalau anda kata korang nak guna satu jari, lebih reachable. Ataupun kalau katakanlah korang nak multitasking, split screen, korang swipe ke atas, dia akan buka split screen macam ni. Korang ambil YouTube, ambil Google Chrome, so dia akan automatically dual screen macam ni lah. So untuk screen yang panjang macam ni, dual screen ataupun split screen memang nampak lebih menarik dan lebih best digunakan lah. Alright, itu adalah antara dia punya feature yang ada untuk dia punya display dia. Cumanya untuk pengetahuan korang, sama juga untuk model lain, display ini korang tak boleh nak rendahkan resolusi dia. Meaning that dia stick pada 4K. Meaning that again dia akan makan bateri sebagaimana yang kita expect kan. Cumanya nasib baik untuk kali ini ditambahkan sedikit bateri lah. Yang lepas adalah 4000 mAh, yang ini adalah 4500 mAh. Should be dia boleh bertahan. Dia takkan bertahan more than that. Dia akan at least at par balik dengan yang dulu lah. Sebab apa? Again, dia ada 120Hz yang korang hanya boleh off kan ataupun boleh on kan 120Hz saja. So korang ada dua pilihan. Nak pakai 4K dengan 60Hz ataupun 4K dengan 120Hz. Itu sahaja. Dan of course korang akan pakai the highest lah kan. Jadi bateri memang akan drain kau-kau gila babeng. Tapi itu kita akan cuba untuk long term punya video lah.
Alright, enough berkenaan dengan dia punya display. Now kita nak bercerita pasal dia punya audio. Alright, jadi macam korang dengar tadi, dual stereo front firing audio. Apa aku boleh kata, bunyi dia memang sangat-sangat sedap dan dia ada beberapa mode untuk sound profiler. Di mana kalau kita buka dekat dalam audio punya setting ataupun sound punya setting, korang nampak ada Dolby Atmos 360 Spatial punya sound di SEE Ultimate. Dan most of the time aku hanya onkan Dolby Atmos. Sebab apa? Bila aku pakai 360 punya Spatial audio, dia punya bunyi tu lebih kuat, tetapi dia more kepada, bagi experience aku lah, dia more kepada side echo tau. Dia akan jadi lebih bergema sikit tau. Mungkin ada orang yang suka. Macam aku tak prefer sangat. Jadi aku akan onkan Dolby Atmos. Dolby Atmos dia akan improvekan bunyi tu, boleh dikatakan suku daripada dengan tanpa menggunakan Dolby Atmos. So okay. Dan untuk model kali ni masih juga sama, di mana kalau korang tekan volume rocker ni, okay, ataupun kita buka satu video lah, kita buka satu video. Alright, aku slowkan dulu. Okay, macam korang nampak dekat sini, dia ada fungsi dipanggil sebagai dynamic vibration punya function, di mana kalau korang on kan, dia akan menghasilkan vibrator tau yang sejajar ataupun synchronize dengan audio. Meaning kalau dia bunyi bass tu, dia akan ada z. Dia ikut music tu punya rentak. Tapi apa aku boleh katakan, sama juga untuk Xperia 1 Mark II yang lepas, aku tak suka fungsi ni sangat. Sebab apa tau? Dia punya vibration ataupun haptic dia memang sangat-sangat boleh dikatakan murah lah. Dia lebih baik tak ada daripada ada. Dia memang tak menghampiri macam iPhone punya haptic, di mana macam kita tahu Apple punya haptic memang totally A class. This one dia rasa macam telefon murah tau. Jadi memang agak annoying. So kalau korang dengar music dekat atas meja, dia akan atas meja. So memang aku most of the time aku akan off lah macam korang nampak tadi. Tapi more or less jom kita kuatkan untuk korang dengar bunyi dia. Alright, ini adalah bunyi dia lah. Alright, apa aku boleh komen adalah bunyi dia ni taklah paling kuat dalam pasaran, tidaklah paling slow dalam pasaran. Aku boleh katakan dia adalah pada level average, di mana kalau korang dengar seorang-seorang dalam bilik kosong macam ni, okey lagi. Tapi bila dah mula ada orang masuk dan berborak-borak, dia akan sedikit tenggelam. Tetapi luckily to be happen, dia masih lagi memberikan headphone jack. So kita selamat dekat situ lah. Alright, jadi enough pasal dia punya display, design dan juga dia punya audio. Now let's we talking about dia punya kamera. Sebab apa, ini adalah salah satu dia punya feature saja. Dan again macam aku cakap tadi, ini adalah more kepada unboxing dan juga first hands on impression. Jadi aku akan ceritakan apa benda yang aku nampak secara pertama kali. Dari segi dia benda-benda lain, kualiti gambar, nak komen lebih lanjut, nak review lebih lanjut pasal kamera ni, kita akan go pada full review lah. Tapi apa aku boleh katakan, again macam korang dengar tadi, dia ada setup triple camera dekat belakang ni dengan satu TOF. Of course jadi macam 4 lebih kurang, di mana ketiga-tiganya masih lagi, aku boleh katakan kamera setup yang sama dengan model lepas, 12 megapiksel semuanya, dengan ultra wide angle, dengan telephoto lens. Cumanya untuk kali ni, specialnya adalah telephoto lens kali ni nampak macam telephoto lens kamera-kamera canggih sekarang, di mana secara senyap-senyap Sony sebenarnya memberikan kita variable telephoto punya lens. Meaning is that dekat satu telephoto lens ni, korang ada dua focal length yang berbeza, seolah-olah korang ada dua kantar telefoto dekat belakang ni, tetapi instead of dia ada satu lah. Macam biasa, dia hadir dengan beberapa kamera apps. Yang pertama ni adalah dia punya kamera untuk gambar dia, di mana untuk kali ni dia ada sedikit perubahan tau. Kalau dahulu kita akan ada macam manual mode. Kalau anda kata tak nak guna manual mode, kita akan guna another camera apps. Tetapi untuk kali ni, dia dah masukkan dalam satu camera apps yang complete, di mana dekat sini kalau korang boleh nampak, dekat sini korang akan dapat basic. Bila korang buka basic ni, korang sama ada boleh pilih basic, auto ataupun manual lah. Jadi semua dekat satu tempat. Jadi bagi siapa yang tak pandai nak guna manual mode, korang boleh guna auto ataupun basic lah. Tapi most of the time untuk phone enthusiast macam ni, korang akan guna manual mode lah. Alright, jadi dekat sini korang boleh ubah dia punya lens, nampak 24, 70 dan juga 105. So korang akan ada all the toggle here. Cumanya satu benda yang aku nampak isu tu masih lagi wujud dekat Xperia 1 Mark III ni adalah dari segi dia punya ketidaksamaan antara viewfinder meaning, okay, contoh macam sekarang aku tunjuk macam mana contoh dia. Okay, katakanlah aku ambil pokok ni kan. Okay, I'm not sure kamera boleh nampak tak daripada kamera aku ni, tetapi apa yang aku nampak sekarang dekat sini adalah soft image ataupun gambar yang tak secantik mana. Tetapi problem dia adalah, okay, bila korang ambil gambar, the hasil aku boleh katakan quite impressive, quite menarik tau, agak sharp. So what happened is that dia menjadikan masalah. Betul, this is enthusiast punya phone, aku faham. Ramai akan komen bahawa orang beli telefon ni mostly akan pakai manual. It's not about manual setting, it's not about pandai menggunakan manual setting. No, it's not about that. It is about the inconsistency between benda yang korang nampak sebelum korang tekan shutter dengan benda yang terhasil lepas korang tekan shutter. Faham tak? Tapi in the long test punya nanti kita akan komen lebih lanjut.
Tapi so far, apa aku boleh katakan kalau kau tanya aku untuk first impression, adakah kamera Sony ni up to the expectation ataupun hype? Aku boleh katakan no. Not at all. Dan aku boleh katakan again, mungkin berdasarkan semua attribute ada pada telefon ni, kamera ni adalah yang paling least interesting bagi aku. Benda lain dah hebat, benda lain dah improve lot, tapi kamera dia still lagi bagi aku, ya kau guna manual mode ke, kau guna auto mode ke, bagi aku still lagi ya macam not my preferred punya kamera lah untuk telefon. Dan bagi siapa yang kata mungkin kau tak pandai nak guna kamera mode, kau tak pandai nak guna manual mode, ya mungkin YouTuber macam aku tak pandai guna, sebab itu aku guna kamera 1, 2, ada 2 lagi kat dalam ni, semuanya adalah manual bila aku record video. Ya mungkin korang lebih pandai, tapi who to judge? Aku boleh katakan, ya mungkin aku tak pandai, mungkin korang lebih pandai, tapi that's the issue lah yang aku boleh mention pada korang bagi siapa yang concern, yang tak pernah guna Sony Xperia 1 Mark III ni. Lain-lain yang aku boleh katakan dari segi performance, tak ada benda nak cerita lah. Snapdragon 888 perform walaupun dia keluar agak lambat lah Sony ni kan, dah bulan 8 baru nak sampai Malaysia kan. Snapdragon ni daripada akhir tahun lepas dah ada kan, jadi dia agak lewat. Tak lama lagi kita akan masuk generasi baru. Tapi apa aku boleh kata, still lagi mungkin boleh bertahan 2-3 tahun. Dari segi kepanasan, aku boleh notice bahawa telefon ni most of the time dia agak mudah untuk suam-suam kuku macam tu. So bila korang keep using it tanpa henti, dia akan mula panas sedikit. Agak annoying actually. Tapi mungkin disebabkan dia punya form factor yang nipis ni, mungkin dia punya thermal issue dia ataupun thermal solution dia agak kurang memberangsangkan lah. Dari segi bateri 4500 mAh, aku boleh katakan should be no problem. Walaupun aku nampak dia punya drop of bateri tu agak tremendous. Maknanya kau guna sekejap tu dia punya jatuh bateri punya percentage tu nampak nyata. Tetapi macam kita tahu, Sony pun dia ada macam-macam bateri punya toggle dekat dalam ni, dan dia pun Android usually dia akan take time untuk learn kita punya pattern of usage lah sebelum dia synchronize dan juga optimize untuk menjimatkan bateri hit and day lah. Tapi apa aku boleh katakan, in the sense of performance dan juga battery performance, nanti kita akan go for the long review. Tapi for time being, should be up to the expectation lah. Alright. Lain-lain apa aku nak cakap, tak ada apa sangat. Untuk first impression, this Sony Xperia 1 Mark III ni memang totally an interesting punya device, di mana dari segi design ni memang lain daripada lain. Even tadi pagi aku beli sarapan, aku ambil gambar-gambar untuk ambil sampel pun, orang cakap phone apa tu bang, macam lain kan. Orang yang biasa tak selalu nampak phone ni kan. Jadi bila kita kata Sony, dia kata Sony masih lagi buat telefon sebab apa? Ramai orang tak tahu bahawa Sony masih lagi buat telefon. Again, macam aku cakap tadi, ini more kepada enthusiast punya telefon. Dan tak ada apa-apa. Untuk first impression, aku boleh katakan aku boleh bagi 8 out of 10 lah. Untuk benda-benda lain semuanya 8. Kamera dia adalah benda yang kurang lagi aku lah. Tak sepatutnya macam tu lah. Itu je. I'm hoping more. Kalau bagi siapa yang tak percaya, korang boleh tengok video-video Mak Saleh. Sebab korang lebih percayakan Mak Saleh punya review. Korang tengok MKBHD, Mr. Mobile, siapa-siapa lah. Semuanya komplain pasal kamera. Tak ada satu pun yang cerita bahawa kamera dia awesome. Kamera dia adalah nombor 1, the highest in the DxO Mark. No. Even though ini adalah enthusiast punya telefon, the camera, aku believe kalau kau adalah the true photographer, korang akan be disappointed lah. Alright, tak tahulah kalau nak kata korang pentaksub dan tak kisah sangat, tak kisahlah, tak korang lah kan duit korang. Tapi bagi aku yang review menggunakan duit aku sendiri, lot thing need to be improved. Aku rasa software issue je sebenarnya. Hardware wise okay kot. Software kalau dia boleh toggle untuk match to the current punya standard, then should be okay lah. Alright, so enough babble about this. Sebab apa? This is a unscripted punya benda, totally out of the box. Aku dah gunakan semalaman saja. So ini adalah my first initial impression. Kadang-kadang kita korang suka pendapat-pendapat initial impression yang out of the mouth, tanpa tapisan macam ni, korang boleh klik butang subscribe kat bawah. Kita loceng kat sebelah dia, dan sampai bertemu lagi di video akan datang. Macam biasa guys, Assalamualaikum. Ciao.